Di lah geng. Sesi apa? Kita cakap apa ni? One man show. One man show daripada siapa nama? Man. Herman Tino daripada Music Store Cisco. Ini awek lentuk ni kat sebelah ni. Agak sikit eh. Dia betul lah. Tu hasil dulu lain pula kan. Nak pandai-pandai lah kan. Oh yeah. Okay. Ya, dah muka sikit. Dapat juga. Okey. Okey, Roger. Geng, apa komen geng tadi? Apa komen? Bagus ya? Bagus. Teruja, teruja. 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 Alamak, sentih ya. Lengloy, apa komen? Ini pula boleh cari makan ya. Okey. Makan boleh banyak-banyak lagi.